berkenaan dengan dalam soalan saya, saya ada tanya soal mengenai keusahawanan wanita, tapi saya nak tanya peranan Brigad Wanita salah satunya ialah membantu wanita mendapatkan mikrokredit. Tetapi saya diberitahu oleh Brigad Wanita saya yang baru-baru ini PDC telah menukar polisi, iaitu sekarang ni mesti ada premis perniagaan. Apa yang sebelum ini syarat itu tidak dikenakan. Lagi satu yang ditanya ialah syarat umur, maknanya mesti 60 tahun ke bawah. Tapi di kampung-kampung ramai wanita yang terpaksa berniaga kecil-kecilan di rumah ataupun depan rumah untuk menampung kehidupan, especially ibu-ibu tunggal. Saya nak minta penjelasan sama ada polisi ini telah dikuatkuasakan ataupun tidak. Terima kasih Yang Berhormat atas permohonan penjelasan tersebut. Kriteria sememangnya premis sejak daripada dulu lagi. Jadi kita tak akan meluluskan di mana permohonan yang tidak ada premis. So the premise memang salah satu syarat. Untuk umur, sememangnya kita meletakkan umur 60 ke bawah, walaupun sebenarnya majoritinya di bawah 40 yang dikatakan usahawan muda tersebut. Tapi sekiranya mereka yang 60 ke atas ataupun kita sebut mungkin warga emas, sebenarnya ada satu lagi bentuk, iaitu di mana kita menyalurkan sumbangan berbentuk peralatan yang mana boleh disalurkan melalui pejabat-pejabat daerah. Jadi ini ada satu lagi ruang untuk mereka mendapat bantuan mungkin secara keusahawanan kecil-kecilan di rumah ataupun di premis mereka. Aluan, tapi yang bantuan peralatan tu dia ada syarat-syarat yang untuk yang betul-betul miskin tegar macam tu, dan dia selalu bagi macam kalau satu kadun tiga orang saja yang dapat peralatan itu. Tapi saya nak tanya, sebab semasa perjumpaan dengan PDC, yang saya tahu mikrokredit itu tidak mempunyai syarat premis perniagaan. Sebab kalau tidak, macam Brigad-Brigad Wanita adalah wanita-wanita di kampung, di JKK, dan mereka, salah satu fungsi mereka ialah untuk membantu wanita-wanita di kampung untuk mendapatkan mikrokredit. Apa yang mereka katakan, kalau mereka memerlukan premis perniagaan, mereka nak kena sewa, dan itu tidak macam defeat the purpose of bantu wanita di kampung kalau syarat itu dikenakan. Jika jumlah mereka yang memohon ini tidak luas ataupun tidak besar, kita bersedia untuk melihat mereka. Kalau mereka gagal daripada tidak memenuhi PTSR ini, kita boleh cuba berbincang dengan cara lain bagaimana membantu. Antaranya ialah mungkin dia boleh menjadi ahli kepada koperasi. Itu juga salah satu daripada jalan keluar untuk kita melihat bagaimana mereka tidak disisihkan daripada peluang untuk mendapat bantuan.